Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan serta pensyarah yang kita hormati iaitu Encik Khairul Amri bin Omar Arif Terlebih dahulu saya ingin memperkenalkan ahli kumpulan saya iaitu Siti Adayu binti Syafi'i Muhammad Syarid Izhan bin Mat Sa'ad dan saya sendiri iaitu Azul Rambawi bin Sanusi Jadi tajuk yang kumpulan kami pilih adalah Kebebasan Media dan Sekatan Kerajaan di Malaysia Pertama sekali tuan-tuan, kita hendaklah mengetahui siapa individu yang berperanan besar dalam kerajaan bagi menguruskan hal media masa ini. Kerajaan, kerajaan Malaysia pada hari ini iaitu Kerajaan Madani telah melantik Datuk Ahmad Fahmi Fazil sebagai Menteri Komunikasi yang bertanggungjawab dalam segala berita yang akan dikeluarkan oleh pihak kerajaan. Hal ini kerana kebebasan media perlulah dikawal demi keselamatan pihak kerajaan. Walau bagaimanapun, perdebatan berkaitan kebebasan media ini sering diperkatakan sebelum Datuk Ahmad Fazil menjawab jawatan. Hal ini kerana media adalah sebagai senjata utama kepada pihak pembangkang untuk mendoktrinkan rakyat bagi menarik arah sokongan pada pilihan raya seterusnya. Oleh itu, media perlu dikawal bagi memastikan kerahsiaan, keselamatan dan perancangan sulit pihak kerajaan dapat dilindungi, dilindungi ataupun dikawal selia dengan baik. Hal ini kerana sekiranya tiada kawalan terhadap media, ianya akan menjejaskan keselamatan dan kehamilan kaum dalam Malaysia. Selain itu, isu sensitif yang melibatkan kaum sekiranya tidak dibendung dalam bidang sosial akan terus merebak dari masa ke semasa serta menyebabkan berlakunya peperangan melibatkan keyboard-keyboard warrior dan apa yang lebih dibimbangi adalah berlakunya perang secara fizikal seperti peristiwa hitam iaitu 13 Mei. Seterusnya, berita media ini bukan sahaja tersebar dalam negara, malahan turut diambil maklum oleh pihak daripada luar negara, seperti pemimpin dunia, para pelabur dan pelancong asing. Golongan ini akan membuat penilaian terlebih dahulu sebelum membuat apa-apa keputusan yang menguntungkan diri mereka. Sekiranya media memaparkan berita yang tidak baik, maka golongan ini akan menarik handbrake dan memilih negara lain bagi tujuan tersebut Seterusnya adalah undang-undang ataupun akta yang terdapat dalam komunikasi Antara akta yang terdapat ialah akta hasutan, akta komunikasi multimedia dan juga akta cetak serta penerbitan Ketiga-tiga akta ini boleh dianggap sebagai suis daripada pihak kerajaan untuk menyekat sebarang kandungan yang boleh merosakkan imej kerajaan dan negara di mata masyarakat mahupun di mata dunia. Akta-akta ini sangat penting sebagai alat untuk mendakwa mana-mana pihak yang menyalahgunakan media sosial untuk menyebarkan berita yang mempunyai kepentingan peribadi. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya Muhammad Syarizan bin Masan Nomor metrik 291151 Faktor mempengaruhi kebebasan media di Malaysia Nombor 1 Undang-undang dan peraturan Atau seperti atas mesin Cetak dan Penerbitan 1984 Atau Asultan 1988, Dan Atau Komunikasi dan Multimedia 1998 Memberi kawalan ketat terhadap media Nombor 2 Kawalan politik banyak syarikat media dimiliki oleh individu berpengaruh yang mempunyai hubungan rapat dengan kerajaan. Nombor tiga, tekanan ekonomi. Media tradisional bergantung kepada iklan dan penaja daripada syarikat yang sedia ada dengan hubungan dengan kerajaan. Nombor empat, teknologi media sosial. Platform media sosial memberi peluang untuk kebebasan bersuara tetapi disekat oleh undang-undang. Implikasi sekatan kerajaan Had kebebasan bersuara Wartawan lebih berhati-hati dalam melaporkan isu sensitif untuk mengelakkan tindakan undang-undang Ketidaksimbangan maklumat Media arus berdana lebih banyak memberi ruang kepada pihak kerajaan Kesedaran awam terjejas Masyarakat tidak mendapat maklumat yang cukup untuk membuat keputusan yang berinformasi Tekanan terhadap wartawan Terdapat peningkatan dalam kes gangguan dan ugutan terhadap wartawan. Bagi bahagian ini saya akan sentuh tentang kebebasan undang-undang berkaitan kebebasan media. Pertama, memang kita ada akta kebebasan maklumat di negara, contohnya di negeri Selangor dan Pulau Pinang akan tetapi realitinya ramai yang mohon maklumat tapi masih ditolak. Alasannya keselamatan negara walaupun kadang-kadang nampak macam melindungi pihak tertentu. Yang kedua pula, undang-undang macam Akta Hasutan pula banyak kali digunakan untuk kawal kritikal kerajaan terhadap kerajaan. Bukan betul-betul nak lindungi rakyat. Tapi bila kita bandingkan pula dengan negara jiran kita, contohnya Thailand, ianya terlalu ketat pula. Tapi masih belum seterang Indonesia yang lebih terbuka dan melindungi wartawan mereka. Jadi, kita ada undang-undang tapi pelaksanaannya banyak lagi ruang yang perlu diperbaiki. Baik, sekarang saya nak kongsikan beberapa cadangan penambahbaikan untuk kebebasan media di Malaysia. Pertama, saya mencadangkan pindaan Akta Hasutan, Komunikasi serta Media. Mati, mati media. Akta ini seharusnya hanya digunakan untuk kes-kes yang betul-betul serius dan mengancam keselamatan negara, bukan sekat pandangan atau kritikan rakyat. Yang kedua pula, perlindungan untuk wartawan. Kita perlu ada undang-undang khas untuk menjaga keselamatan wartawan, bukan sahaja daripada segi ancaman keselamatan, tetapi daripada ancaman fizikal dan juga tekanan politik. Ketiga pula, ketelusan dalam pentadbiran Malaysia. Sepatutnya ada akta kebebasan maklumat di peringkat persekutuan dan kementerian yang dikeluarkan yang mengeluarkan laporan tahunan supaya orang ramai tahu apa yang sedang berlaku dan akhir sekali pendidikan media kepada masyarakat ini penting supaya rakyat kita tahu bezakan antara berita yang sahih dan propaganda bila rakyat kita celik media lebih susah mereka untuk memanipulasi dengan maklumat palsu jadi jika cadangan ini dapat dilaksanakan kita boleh mencap kita boleh capai media yang lebih bebas, telus dan beretika. Sebagai kesimpulan, kita boleh lihat bahawa undang-undang yang sedia ada perlu dikaji semula dan dipinda supaya kebebasan media di Malaysia lebih adil, telus dan selari dengan semangat demokrasi. Kita juga perlu kurangkan pengaruh politik dalam pengurusan media. Bila hak kebebasan bersuara diperjelaskan dan dan wartawan dilindungi barulah media boleh jalankan peranan mereka tanpa takut dan tertekan jika perubahan ini dapat dilaksanakan kita akan mendapat sistem media yang bukan sahaja lebih bebas tetapi juga bertanggungjawab profesional dan mampu bersaing di peringkat antarabangsa Akhir kata, media bebas, rakyat celik. Itu yang kita perlu untuk masa hadapan yang lebih terbuka dan progresif. Sekian, terima kasih.